Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Faya ibadallah, ittaqullah, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shayuqanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan kamu mati sebagai seorang Islam. Terima kasih kepada Tuan Pengerusi Majlis dan juga Tuan Imam kerana sudi memberi ruang dan peluang kepada saya, kami daripada Kuisel untuk berkongsi ilmu pada malam ini. Yang dihormati Tuan Pengurusi Masjid Al-Falah, Taman Maju Jaya, Kampung Maju Jaya, yang dihormati para asatizah, alim ulama, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, para kiai, para habaib yang ada di dalam majlis ini, ada salah dan silap dan kurang daripada saya berikan teguran dan nasihat. Seterusnya, yang disayangi lagi dikasihi, ayanda dan bunda muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, abang-abang, kakak-kakak, semuanya. Semua sehatkah? Alhamdulillah. Ini kira buah pertama Allah saya sampai di sini. Jadi selamat berkenalan. Marilah sama-sama kita mulakan majlis ilmu dengan kita menghadiahkan bacaan Al-Fatihah kepada junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, isteri-isteri baginda, sahabat-sahabat baginda, dan kepada sekalian kaum muslimin dan muslimat, khusus kepada qaryah Masjid Al-Falah ini. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Nama penuh saya Dun Daniel bin Dun Diaji bin Mustafa bin Hamidun bin Abdul Qahar bin Sulaiman. Saya berasal daripada Pulau Minang. Mak saya berdarah Jawa, bapa saya berdarah Bugis. Saya tak boleh cakap Jawa. Orang iso ngomong Jawa kan. Tak boleh. Tahu hak tu satu ya, dok jual buah tu ya. Saya anak kedua daripada empat orang adik-beradik. Semua menikah dah. Semua ada dua orang anak. InsyaAllah saya nak mai bulan dua ni nombor tiga. Tuan-tuan tolong doa supaya selamat kelahirannya dan jadi anak soleh. Amin. InsyaAllah. Terima kasih. Saya pembelajaran saya biasa saja. Rasanya anak-anak di Johor lagi hebat daripada saya. Sebab saya ni daripada sekolah kecil-kecil dulu, saya bukan sekolah agama. Saya ni sekolah kerajaan lah. Sekolah kebangsaan. Paling gagah pun adalah kafar. Kemudian saya sekolah menengah. Kemudian tingkatan empat, saya beraliran sains tulen. Jadi bahasa Inggeris kata I am a pure science student. So saya ambil fizik, kimia, biologi. Jadi amat seganlah dan malulah saya duduk di hadapan tuan-tuan yang barangkali jauh lebih berilmu. Kata orang tua, masuk ke kampung orang jangan bawa ayam jantan, bawa ayam betina. Jangan berkukuh kuat saja. Kalau tak berkukuh pun lagi bagus. Jangan berjalan di tengah gelanggang, jalan di tepi-tepi gelanggang. Jadi hal ini saya tak berhajat dengan menginsafi diri saya ini. Saya tak berhajat nak mengajar apa-apa benda baru. Tambah pula tajuk yang diberikan kepada saya, tak tahu tuan-tuan tahu ke tak tajuk ni? Tak tahu lho. Tahu tajuk ni? Tak tahu lho. Mana kalau saya bohong pun boleh ya? Tapi tak ada lah perniagaan itu. Cuma tajuk yang diberikan kepada saya, Islam agama membawa kepada perpaduan. Tajuk ni biasanya menjadi tajuk utama lah, especially ketika naik yang government yang baru dan menuntut kita dari segi macam-macam ilmu, pembelajaran dan sebagainya. Saya lepas habis sekolah menengah, baru saya mula mengapai Quran. Jadi anak-anak tuan-tuan yang pergi tahfiz itu lebih bagus daripada saya. Sebab daripada kecil dah hafal. Saya habis khatam 3 tahun, saya pergi Mesir, saya buat di sana 3 tahun juga. Di Shubro, nama tempatnya Shubro. Ustaz di Kaherah, saya di Shubro. Habis, baru saya balik 2008. 2010 saya berkhidmat sekarang di College Universiti Islam Antarabangsa Selangor. 2 tahun saja saya jadi pensyarah. Sekarang daripada 2012 sampai sekarang saya dipindahkan ke pusat pengajian sepanjang hayat, memegang jawatan sebagai pengurus besar di situlah untuk pembelajaran secara berfasa. Ayana dan Muna Muslimin dan Muslimat, itu pengenalan tentang diri saya sedikit. Jadi bila tajuk kita cerita tentang Islam agama membawa kepada perpaduan,
saya seronok kalau dapat meletakkan sekurang-kurang dua atau tiga garis panduan utama perbincangan pada malam ini. Perbincangan yang pertama, mestilah Islam. Maknanya bila sebut Islam, basic dia mesti kita kena bincang Quran dan hadis. Pendapat cendekiawan mai kemudian baru. Yang penting Quran dengan hadis dulu. Baru kita pergi kepada pendapat-pendapat cendekiawan. Ulama lain, ulama nombor tiga, power. Sebab hari ini ramai orang bincangnya dia ambil cendekiawan, dia tak mau ambil ulama. Jadi kita nak bagi nampak dulu kenapa. Yang pertama. Yang kedua, seboleh-bolehnya. Okey. Janganlah kita keluar daripada Kampung Maju Jaya. Sebab berdasarkan pemerhatian saya, biasanya bila kita berceramah dan kuliah, kita selalu bincang benda yang sedikit besar keluar dari kampung kita, sehingga kan kita terlupa untuk membina kampung kita sendiri. Kita bincang tajuk Malaysia, kita bincang tajuk dunia, kita bincang masalah minyak dunia, ekonomi dunia, tapi kita terlupa bincang ekonomi Kampung Maju Jaya. Nah, itu tanggungjawab kita bersama. Bila Kampung Maju Jaya berjaya, maka secara tak langsung Malaysia pun akan berjaya. Nah, sebab tu pepatah orang tua kata, semut di pulau nampak ataupun kuman di seberang laut nampak, gajah depan mata kita terlepas. Ha, ini memang sifat kita. Sebab tu orang tua-tua dia buat kata-kata lagu tu. Dia payung kita supaya kita belajar. Yang ketiga, seboleh-bolehnya, sebab kita berada di bulan Januari hujung, maknanya masih di awal tahun 2019. Jadi kita letak nombor tiga ni 2019. Maknanya seboleh-bolehnya, tidak adalah alasan tak reti. Dah 2019 takkan tak reti pun. Lebih kurang macam tu lah. Maknanya kalau tak reti, senang ya. Tekan dalam Google, cari cara dia. InsyaAllah akan jumpa. Itu maksud saya lah. Nah. Baik. Jadi tiga garis panduan utama. Kita letak Islam sebab tajuk dia Islam agama membawa perpaduan. Kedua, jangan keluar daripada Kampung Maju Jaya. Seboleh-bolehnya kita bincang membangunkan kampung kita, menyatupadukan kampung kita. Ni yang dalam ni. Dan yang ketiga, jangan lari daripada tahun 2019. Mana ni bukan tahun 2008. Bukan tahun 2001. Tahun 2019. Tahun yang mana kereta pun boleh berjalan tanpa ada driver. Boleh faham eh? Yang tu jangan-jangan. Baik. Dengan tiga-tiga garis panduan utama, maka kita berjalanlah tajuk kita Islam agama perpaduan. Nak tunjuk kata perpaduan ni benda yang important. Sebab itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam peristiwa hijrah, Nabi letakkan itu sebagai benda yang paling penting. Ditambah pula, ketika mana Nabi baru sahaja dilantik menjadi Nabi, orang semua tak kenal Nabi lagi. Sebab zaman tu manalah nak ada Facebook, mana ada Instagram. Instagram original Rasulullah. Like dia berapa banyak? Dia tak ada. Jadi kita tak tahu siapa dia Rasulullah ni, mana orang tak tahu. Bukti nak habaq kata orang tak tahu Nabi Muhammad ni, banyak cerita dia. Antaranya penduduk di bumi, apa, di bumi Madinah misalnya. Ketika mana Nabi melakukan perjalanan hijrah, bila Nabi sampai sahaja di tempat yang bernama Quba, Nabi masuk melalui satu kawasan bernama Saniyatil Wada',
timbul dekat penduduk kampung Bani, Bani apa? Lupa. Tak tahu, saya pun tak ingat pula. Allahumma salli ala sallam. Lupa dah. Tak kisah apa ingat, bagi tahu saya balik. Lupa. Dekat sebelah dengan Masjid Quba, dia ada satu lorong, dia pergi jumpa dengan Bani Hunayf. Nabi naik kot situ daripada Saniyatil Wada'. Tu yang jadi tala'al badru 'alaina min Saniyatil Wada'. Saniyatil Wada' tu daripada satu kampung tu. Kalau tuan-tuan pergi sekarang ke Mekah, ke Madinah, tuan-tuan pergi Masjid Quba. Bila tuan-tuan pergi Masjid Quba, tuan-tuan keluar daripada Masjid Quba, kiblat dia lagu tu. Tuan-tuan keluar kot tepi, tuan-tuan pergi duduk depan kiblat dia tu, dia ada satu lorong seberang daripada jalan besar menuju ke sebelah sana. Masjid sini, dia pergi belah sana. Ha, jalan tu hujung dia jumpa sempat nama Saniyatil Wada'. Di situ ada satu masjid kecil, tak ada bumbung, ada tembok warna hitam saja, dibuat oleh Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Tempat itu tempat Nabi semayang subuh masa Nabi sampai. Jadi kalau tuan-tuan sempat pergi, berlari saat situ. Kalau jalan kaki dalam 20 minit. Kalau naik kereta 2-3 minit dia. Ada dekat saja dengan Masjid Quba. Depan tu je. Ada satu tempat nama dia Masjid Sabah. Masjid semayang subuh. Nabi semayang subuh situ masa sampai dengan Sayyidina Abu Bakar. Bila dah selesai semayang, Nabi mai tempat tu, Nabi ditempatkan di sebuah rumah untuk Nabi membina sebuah masjid, nama Masjid Quba. Jadi masa Nabi sampai, orang tak kenal, orang berkerumun, orang kerumun tengok Nabi dengan Sayyidina Abu Bakar, dua orang berjalan. Bila duduk sahaja Nabi, Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan Sayyidina Abu Bakar, bila duduk, orang ramai datang pergi salam dengan Sayyidina Abu Bakar. Maknanya apa? Orang tak kenal Nabi. Sehinggalah Abu Bakar ambil ridha dia, dia tutup kepala Nabi, bubuh toilasan atas tu, dia panggil toilasan, tutup atas kepala tapi pakai sorban, sorban buh toilasan kat atas kepala tu. Ha. Tutup, baru orang tahu, kata, oh yang ni Rasulullah. Faham tak? Ha, di sini, di sini ada beberapa pengajaran. Salah satu pengajaran yang jarang orang sebut, yang saya suka sebut, ialah hebatnya para sahabat mengikut Nabi, sehinggakan pakaian mereka pun bila mereka pakai, orang confuse yang mana satu Nabi, yang mana satu para sahabat. Terror mereka. Ikut rapat dengan Nabi. Dia pakai itu orang heran. Eh, mana satu Rasulullah? Sebab sama sebiji dengan Nabi. Ha. Itu kata sahabat tu. Dia ikut apa? Kita ni baru suruh semayang duha ya pun. Mengamuk. So semayang duha bukan suruh pakai sorban ke, jubah ke, ridah ke, minyak wangi ke, kayu sugi ke, belum lagi. Baru suruh semayang duha, mengamuk dah, bising dah satu pejabat. Sahabat ikut rapat dengan Nabi, sehinggakan perwatakan mereka, jalan mereka, bercakap mereka, duduk sebiji macam Nabi. Ha, tu kata Sayyidina Abu Bakar lah. Terror lah, terror lah. Jadi orang tak kenal Nabi. Sehingga dalam satu riwayat mengatakan, seorang sahabat ni dia kata apa? Masa aku mula-mula jumpa Nabi, aku tak kenal. Tapi aku teringat apa yang keluar daripada mulut Nabi masa mula-mula sampai jumpa manusia. Nabi bagi salam. Nabi kata apa? Ashfus salam bainakum. Sebarkan salam di antara kamu. Wa at'imu ta'am. Belanja orang makan. Bagi orang makan. Itu cara baik. Dan hubungkan silaturahim. Itu dia. Orang tak kenal Nabi pun, benda mula yang keluar daripada mulut Nabi ialah silaturahim. Jadi ini seolah-olah nak cerita pada kita, hubung silaturahim adalah topik paling besar sekali nak bincang sebelum bincang tajuk bina negara. Kita dah, hari ini kita susah nak bincang tajuk tu. Saya ingat lagi,
ketika kami pergi menziarahi almarhum Tuan Guru Datuk Harundin di rumah beliau. Saya cerita ni, kalau yang tengok live saya ni daripada kalangan ustaz-ustaz yang ada sekali dengan saya, mereka akan jadi saksi betul apa yang saya cakap, betul apa yang saya cerita kat tuan-tuan. Sebab bukan saya seorang, antara yang ada dalam majlis tu adalah Ustaz Syed Abdul Qadir Al-Jufri. Beliau pun ada sekali, beliau duduk depan. Masa kami sampai rumah Tuan Guru, Tuan Guru duduk, Tuan Guru ahlan, Tuan Guru apa, jumpa kami depan pintu, greeting kami depan pintu, bawa kami masuk ke dalam, masuk betul. Tuan Guru kata, ha, duduk, jemput duduk kat ruang tamu rumah beliau. Duduk. Jadi semua pakat duduklah, duduk bawah, duduk atas kerusi tepi ni, duduk situ. Ustaz Syed Abdul Qadir duduk kerusi sini, dia duduk depan ni. Saya ingat dia peristiwa tu. Lepas tu saya masuk last sekali. Saya bagi semua masuk. Ada PU, ada imam muda, ada PU, ada. Masa tu da'i tak ada lagi kot rasanya. Program da'i tu tak ada lagi. Dia yang ada PU dengan imam muda masa tu ada. Saya seorang lagi masuk. Saya masuk last tu saya masuk. Arwah Tuan Guru nampak, dia kata, Ustaz Don, Ustaz Don sebelah saya. Dia suruh saya duduk sebelah dia. Saya pun duduk sebelah Tuan Guru. Kemudian kami minta nasihat Tuan Guru. Tuan Guru bagi nasihat. Sampai kepada satu nasihat. Nasihat tu saya kongsi dengan tuan-tuan hari ini. Apa Tuan Guru kata? Tuan Guru kata, kalau boleh, bukan. Tuan Guru kata, Ustaz-ustaz muda ni, carilah benda yang boleh mengeratkan silaturahim. Itu dia pesan. Sebab pegang dengan hadis Nabi, la yadkhulul jannata qati'un, tak akan masuk syurga orang yang putuskan silaturahim. Tuan Guru baca hadis ni, la yadkhulul jannata qati'un, takkan masuk syurga siapa yang putuskan silaturahim. Kemudian Tuan Guru sebut lagi, Tuan Guru kata, cuba bayang berapa ramai ustaz-ustaz yang bergaduh sama ada sesama ustaz atau dengan saudara Islam yang politik, kemudian meninggal dunia sebelum sempat minta maaf. Kalau dengan hadis tadi macam mana? Ha, ni Tuan Guru sebut kat kami. Masa tu kami diam. Kita pun fikirlah, oh, maknanya ilmu bila ustaz muda ceramah mesti tajuk, jom ajak duduk sekali. Kalau nak bincang, ajak cara bermesyuarat elok-elok. Masa arwah Tuan Guru meninggal dekat California, saya pergi California hujung tahun lepas. Dan saya pergi, saya dijemput untuk hadiri satu mesyuarat di Amerika. Saya bagi satu syarat, saya kata saya boleh pergi dengan satu syarat, mesti bawa saya pergi ziarah arwah Datuk Arunim yang kubur. Tak bawa tak mau pergi. Dia kata boleh, boleh saya pergi. Itu syarat saya letak. Boleh tanya apa nama embassy Amerika punya orang. Itu syarat first saya letak. Nak bawa saya boleh dengan satu syarat, bawa saya ziarah kubur. Tak bawa tak mau pergi. Bawa, okey pergi. So, saya pergi lah. Saya duduk di San Francisco. Arwahnya kubur lebih kurang dekat dengan San Jose punya tempat. Lebih kurang kalau tak silap. Dekat San Francisco hujung-hujung lah dekat tempat kubur. Rumah keluarga yang banyak membantu jaga keluarga arwah Tuan Guru di sana ialah Kak Syafinas nama dia. Kak Syafinas punya keluarga ni banyak membantu keluarga arwah Tuan Guru. Masa kami duduk makan malam sekali, saya suka tertarik dengan husband Kak Syafinas sebut kepada kami. Dia kata apa? Kami cukup seronok tengok keluarga Tuan Guru, arwah Tuan Guru Datuk Arundin. Beliau pandai mengajar anak-anak beliau bermesyuarat di dalam keluarga. Kan masa arwah meninggal, nak bawa balik jenazah ke nak tanam? Nak tanam kat mana? Siapa yang nak buat? Kan banyak benda nak bincang. Mereka kata, ketika membincangkan isu tu, bincang kat rumah mereka, ada satu sewa. Mereka sewa rumah kat Syabinah, tolong cari rumah. Cara anak Tuan Guru bincang tu, mereka kata, hebat Tuan Guru ajak anak-anak dia. Nampak? Itu asas dia. Asas dia. Kita baru bincang harta sekangkang kera, bergaduh.
Saya biasa tengok depan mata masa duduk di pejabat, tuan-tuan. Ada 7 orang kalau tak silap saya. 7 orang. Tua lah, tua-tua semua. Saya perasan anak paling muda pun umur 55 ke 67. Lebih kurang lebih tu, anak paling muda. Mai pejabat jumpa saya untuk bincang masalah tanah mereka untuk selesaikannya sebab ada orang tak setuju cara pembahagian tanah. 11 ekar ke berapa ekar tetap. 1 ekar diambil oleh Petronas. Petronas bayar 2 juta bang. Habis kalau 11 ekar, hampa tak berebut. Berebut tuan-tuan. Tapi mai bincang tu, tengah duk bincang ni. Hak kawan ni bagi tak setuju. Kawan ni bagi. Saya kata, mampu aku ni, aku bukan hakim. Dengar-dengar orang tua-tua duk bergaduh. Dahlah student saya ada 3 orang depan tu duk nak jumpa saya. Dia duk tengok orang tua-tua duk bergaduh. Tu saya buat daripada jauh, saya duduk tengok daripada gaduh, saya tengok student, saya kata, bawa tenang, bawa tenang. Ha, jangan duduk kata, apa orang tua-tua ni, sebab kita tak tahu situasi dia. Tapi poinnya, bincang sampai macam tu, gaduh-gaduh tuan-tuan. Akhirnya, macam mana perbincangan tu boleh berhenti? Senang ya. Saya kata macam ni, saya nak tanya sikit boleh tak? Dia kata, tanya apa sah? Duit 2 juta yang Petronas bagi tu, dapat tak lagi? Dia kata, dapat dah. Maaflah kalau saya tanya, saya ni tak suka, bukan busybody lah eh, tapi kena tanya sebab saya ustaz. Apa dia? 2 juta ni punya zakat buat keluar ni. Dia kata, oh ada zakat. Dia kata-kata ada zakat, saya kata zakat dia lagu ni, kena kira lagu ni, lagu ni, lagu ni. Ha ni jumlah dia, kurang-kurang 50 ribu, 60 ribu kena buat keluar ni zakat ni. Ayah tuan-tuan punya zakat. Pasal tanah dia. Dia kah? Bangun abang yang sulung, mai salam saya, ustaz. Lah ni kami dah faham lah, kami minta maaf masa ustaz. Kami selagi tak buat benda yang wajib, selagi tu kami duk bergaduh. Salam, keluar balik. Kita tu dia bincang, benda asas kita tak suka bincang. Sama juga macam duduk di kampung ni. Saya suka peringatkan kepada semua orang. Quran, hadis, tempat ni dan juga zaman sekarang. Bila kita bincang 3 ni sekali, antara benda yang patutnya ada ialah kita kena sedar diri kita, manusia ni dia ada satu tabiat dia, iaitu kita payah belajar daripada sejarah. Payah. Kita minta maaf lah. Minta maaf lah. Kita dah tahu dah. Ni buku sejarah sekolah lah. Mana kalau saya cerita ni, bukan saya suruh bergaduh. Saya baca balik buku sejarah aja. Betul tak? Macam mana asal-asal penjajah boleh masuk kat tanah kita? Bila mana kita bertengkar. Kita bertengkar, kita nak cari orang tengah, kita cari penjajah. Betul tak betul? Sekarang pun cuba tengok. Apa berlaku isu je, tentu kita pahamin. Kita tak kena belajar daripada sejarah lah. Ha, mbak. Masih apa dia ulang benda yang sama? Dah tahu dah hakikat dia, lalu tu hujung lah. Amak, ini masalah kita. Jangan kata kita. Semua orang yang nama manusia sama. Kecuali beberapa orang yang dia belajar, dia ambil tindakan drastik. Tapi teruk lah, mereka kena peringatan tu. Contoh dia siapa? Contohnya Jepun. Dia kena dulu bom Hiroshima. Teruk dia kena masa tu. Tapi mereka belajar macam mana nak improvise. Belajar macam mana nak apa improvise. Saya ni orang Pulau Pinang. Perinci slide jajah tu cakap orang putih dulu. Apa improvise bahasa Melayu? Memperkayakan, enrich. Improvise. Membaik pulih. Apa boleh tak? Ataupun memurnikan. Ha, tu bahasa dia. Jepun, dia bila kena Hiroshima bang teruk, dia belajar macam mana nak memurnikan cara mereka membangunkan negara. Pasal itu, bila dia kena 2007 tsunami, Aceh kena, Malaysia kena, beberapa negara lain kena. Cuba baca report yang orang buat, siapa yang nak pergi tolong Jepun. Geng-geng yang mana nak pergi tolong Jepun, mereka sampai-sampai sehari lepas kena tsunami, mereka kata kami nak tolong apa ke Jepun. Jepun, lampu jalan raya dah naik dah, menyala dah. Sehari. Aceh tak ada. Baru duk kutip mayat masa tu. Betul lah?
Jepun kita tahu dia kena teruk, dia kena teruk daripada orang lain sebab dekat dengan dia. Dia kena tu sehari lepas kena, orang pergi nak tolong, lampu jalan dah naik dah. Orang tanya pasal apa? Dia kata macam mana kita nak tolong orang kalau lampu jalan tak naik? Nampak? Punya terror dia pun. Improvise. Belajar daripada sejarah. Kita tak apa. Bukti lagi. Saya selalu bawa bukti sebab senang kita nak hadam. Cerita susah-susah apa betul tak? Kita, saya cara saya lah, saya bukan pengkaji ekonomi apa semua. Kita baca, kita kumpul-kumpul maklumat, oh macam ni lah, cerita lah. Apa dia? Tahun 2017, ekonomi ranak. 2007, ekonomi ranak. 1997, ekonomi ranak. George Soros. Kan tu berlaku tu. Still juga tak ambil pengajaran. Kita. Ha. Hey, sebab itu saya mengharapkan, sebab kita mungkin bincang jauh sangat pun, bincang isu baru kan? Palu jauh sangat kita pergi, kita tertinggal kampung kita. Patutnya ambil pengajaran Palu tu, bawa balik main sini. Apa kesalahan yang kita boleh belajar daripada tu? Oh, kita punya sistem perkampungan kita, kita kena bantu. Sebab masjid ngadi dia, contoh macam tu kan, kita patut belajar macam tu. Keluarkan satu whiteboard, analisis daripada apa program, bagi semua jemaah tahu apa patut kita buat kat kampung kita. Contohnya Kemboja, contoh Kemboja 1975 kan, zaman Pol Pot 1975, Kemboja merdeka 4 tahun lebih awal daripada kita. Kemboja, kalau eja dia Kamboja, bahasa Inggeris Cambodia. Kemboja merdeka 4 tahun awal daripada kita, 1953. Kita 1957. Tahun 1953, kalau tuan-tuan tengok gambar Kemboja, jalan raya dia, bangunan dia cantik lagi daripada kita tahun 1957. Maknanya maju. Tapi perangai suka bergaduh, bertengkar. Tuan-tuan baca buku dia macam mana perkembangan Kemboja dari masa ke masa. Dengar pembentangan profesor-profesor daripada Kemboja, dia bentang pasal negara dia macam mana. Sebab tak berhenti bergaduh. Kena-kena, bila duduk tak berhenti tak bergaduh, jadi orang akan tuning jari siapa? Raja. Sekarang kan apa? Sun Hen sekarang apa? Siapa nama raja sekarang? Siapa nama raja di pasang lain? Yang mata sebelah dia mata batu. Dia ni kena tembak mata sebelah dia. Dia lari sebab dia berlawan dengan Pol Pot ni zaman. Dia lari sebab tu dia lari, dia sayang orang Islam. Masa dia lari tu yang bela dia orang Islam. Ni presiden sekarang ni. Ha, Hang Sen ke apa nama dia? Hang Sen. Ha, presiden sekarang. Dia dulu geng sekali dengan Pol Pot awal-awal. Tapi bila dia tengok, eh awak Pol Pot buat jahat teruk sangat. Pasal apa? Tahun 1975 sampai 1979, kurang tambah plus minus 3 juta orang hilang tau daripada Kemboja. Mati. Ha. Tuan-tuan bayang tahun 1975-79, masa tu rakyat manusia banyak mana sangat. Lani baru 7 bilion, Malaysia baru 33 juta. Lani zaman tu yang mati banyak sama orang muda. Macam mana Kemboja bangun balik tak? Susah, lambat. Orang kata zaman Pol Pot itu dia telah menekan butang reset 20 tahun balik Kemboja, balik ke belakang. Naik-naik balik daripada Pol Pot kena tangkap 1979, 1979. Lah ni katalah 2019. So approximately berapa kali? 79, 89, 99, 40, betul? 40. 40 tahun pun tak boleh perbetul balik error yang berlaku. Nampak? Sebab tenaga muda tak ada. Susah. Mana kita discuss benda betul ini. Jadi cuba bayangkan, kita ambil tajuk bincang Kemboja misalnya, kita letak dekat sini, kita tarik. Apa kesalahan pertama berlaku? Ha, pergaduhan, pertengkaran. Kalau orang kampung kita masih teruihkan benda macam ni, kampung kita sampai bila-bila tak boleh nak maju. Baru betul. Baru seronok kita duduk kampung kita.
barulah jadi kampung pun sudah berjaya. Ha ni saya minta maaf lah bila saya bincang tajuk macam ni. Saya suka bincang bagi orang nampak Islam kalau duduk, kan cuba bayang macam mana Nabi bincang macam mana nak membina tentera di masjid. Kan mesti ada strategi dia mesti. Ha. Takkan hanya Nabi syarah kepada para sahabat sifat 20 sahaja. Sifat 20 itu asas kena belajar. Yang tu jangan tak ada. Penting. Quran wajib. Tauhid, tasawuf, syariah itu fiqh wajib. Selain itu yang kita selalu duk bincang, bincanglah tajuk-tajuk macam ni. Ambil satu slot seminggu sekali, kes yang berlaku di dunia, ambil papan putih tak depan ni, bagi semua orang kampung nampak apa kesan kampung kita kalau kita buat macam orang tu. Sebab you do the same, you get the same. Itu asasnya. Ha. Itu saya bagi satu bukti ekonomi. Tengok lagi. Dalam satu hadis Nabi atau kama qol, ni kita tak masuk perpaduan, kita baru nak habaq kita. Kenapa perpaduan tu penting? Mulut seorang nabi lantik jadi nabi, mai nak ajak orang mula sekali bagi makan sampai salam, jaga silaturahim. Pasal apa Nabi tu mula-mula itu yang Nabi bawa? Sebab dia adalah asas kepada semua pergerakan dan kejayaan sesuatu. Pasal itu bila Nabi sampai, Nabi buat benda tu semua, Nabi boleh dapat Madinah dan boleh buka Mekah, memecahkan rekod orang-orang sebelum ni. Sebab dia jaga asas. Kita jomlah belajar daripada sejarah. Cara nak berjaya, binakan kesatuan dulu. Kesatuan bukan kalau seorang suka makan nasi lemak, semua kena makan nasi lemak. Dah. Dia ada kaedah. Apa dia? Hidup bermasyarakat. Contoh belajar hidup bermasyarakat macam mana? Masjid lah. Apa kaedah yang masjid ajak kita duduk bermasyarakat? Contohnya. Kita ni sampai pukul berapa? 9:30. 9 lah, 8:30 pun bagus. 9 lah, 10 lama sangat tu, esok kerja. Kan sini esok kerja kan? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebelum tu saya berhenti Zat tanya dulu. Tuan-tuan okey kah perbincangan kita? Tuan-tuan boleh puluh tanya Zat ibu. Ajar okey kah? Ha, dia nak kata ni Pol Pot ni Tupperware mana? Orang ni kata baru kah? Bukan Pol-Pot, Pol-Pot nama dia, P-O-L-P-O-T, jarak jauh, Pol-Pot. Ha, tu zaman, kejamnya, cara pembunuhannya, cara pembunuhannya. Dia drill kepala orang, drill. Kalau tuan-tuan pergi sekarang Kemboja, kan, maaf, kan masa korban kan selalu orang bantu Kemboja kan, bawa kan. Ha, kalau tuan-tuan pergi, ada satu sekolah, sebab Pol Pot dia buang semua sekolah, dia jadikan sekolah penjara. Ha. Sampai sekarang kalau tuan-tuan pi Kemboja, ada satu sekolah yang menempatkan 12,000 banduan yang keluar daripada tu yang selamat ketika Vietnam mai tolong lawan Pol Pot. Dia tembak apa dia, dia tangkap Pol Pot, dia dera Pol Pot macam mana Pol Pot dera orang lain. Maknanya orang kata ketika tu kalau tengok jenazah Pol Pot tu kira hancur. Dia pun buat semua yang dia buat kat orang. Masa tu. Ni azan kan macam mana? Silakan. Kita sambung selepas ni. Apa terjadi? Kita akan sambung selepas ni insyaAllah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marhaban. حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر، الله أكبر. مرحبا. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية رفعة وبعث المقام المحمود الذي وعد، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم. أيهنا نمونا مسلمين مسلمات yang saya kasih sekalian. Kat mana kita berhenti tadi? Awak? Awak dia buat apa? Dia bunuh orang. Dia kena tangkap, dia pembunuh dia sama macam dia buat ni. Oh ni. Kalau tuan pi sekarang, tuan pi ke sana, ada satu sekolah yang menempatkan 12,000 banduan ketika itu. Kan dia ada banyak sekolah, dia tempatkan banduan semua, dia seksa banduan semua. Dia Vietnam mai serang, yang berjaya hidup keluar daripada 12,000 tu 12 orang ya. Salah seorang dari 12 orang ni sekarang dia duduk jaga sekolah tu. Siapa yang pergi, dia sendiri akan cerita apa yang berlaku dalam dia. Sekali lagi minta maaf lah saya sebut ni. Saya sebut, tuan-tuan, saya yakin tuan-tuan boleh merasai perkataan saya. Saya sebut bukan atas niat jahat, bukan nak penayang orang. Cuma saya sebut kata, kita payah belajar daripada sejarah. Bukti terdekat lagi, bukti terdekat lagi, tengok saudara-saudara kita di tanah Arab. Bukankah benda dah berlaku di Libya? Takkan perkara yang sama kalau kita buat kat tempat lain akan jadi sebaliknya? Buat juga. Syria pun kena, Yaman pun kena, semua yang dekat-dekat kena. Dah dekat 4-5 buah negara kena, masih lagi tak mau belajar daripada sejarah. Nampak? Sedangkan Al-Syahid Dr. Sa'id Ramadan Al-Buti daripada Syria, dia kata apa kat Syria? Dia kata jangan berhenti, cukup. Dia berkata doktor ni pengecut, kita kena lawan. Dia kata jangan, jangan. Bila dia kena bom, dia meninggal syahid, baru semua orang tenganglah, baru orang semua teringat balik kata-kata dia. Dia kata jangan. Sebab apa? Sebab kalau kita lawan, lagi ramai orang berilmu yang mati kena bunuh. Bila kita provoke orang, kan orang akan buat over daripada tu. Kalaulah kata lepas tu Allah Ta'ala balikkan jadi baik balik Syria, siapa nak mengajar orang Syria? Kalau orang berilmu mati, memang ramai nak mati ulama, ramai kan? Kalau orang ulama mati, siapa nak mengajar orang Syria? Negara dah aman.
Bila tak ada orang alim mengajar, siapa yang akan ajar? Hadis Nabi akhir zaman, orang jahil yang akan terus mengajar. Bila orang jahil, maka dia akan agak orang jahil. Lagi sekali balik, kenal balik. Tahu. Ha, nampak? Kita selalu tahu belajar daripada sejarah. Jadi, berdasarkan kepada apa yang kita bincang pada malam ini, tadi kita dah bagi fakta kes. Kenapa perpaduan penting? Jadi, jom kita tengok corak dia macam mana Nabi bawa perpaduan. Dari situ nanti kita akan ambil apa poin-poin penting dia. Pertama, ketika Nabi berhijrah, benda mula sekali Nabi buat adalah masjid. Okey, tapi jangan tengok masjid dulu. Tengok satu benda sebelum daripada tu. Apa dia? Mesti berhijrah. Ni alang-alang masuk tahun baru 2019. Dan kita tahu kehidupan kita tidak sangat cemerlang. Jomlah kita berubah. Jom kita hijrahkan. Hijrah ni penting. Sebab itu tiap-tiap tahun Islam kita mesti sambut ma'al hijrah. Sebab nak tanam kepada kita untuk berubah. Perubahan penting. Sebagai contoh, tak usah ambil jauh lah eh. Ambil benda yang senang, kita nak habam. Apa dia? Semua Nabi berhijrah. Bukti, Nabi Adam dari syurga turun ke bumi, hijrah. Nabi Nuh daripada tempatnya, kapainya singgah ke Turki. Wastawat alal judi. Betul? Nabi Ibrahim dua kali. Sekali dengan anak daripada Palestin pergi ke Mekah. Satu lagi balik cari. Dua kali Nabi Ibrahim berhijrah. Boleh? Nabi Ibrahim daripada Babylon pergi ke Palestin, Palestin pergi ke Mekah. Dua kali hijrah. Dah bagi dah tu, tak payah cari. Lagi Nabi Yusuf, Nabi Yusuf daripada Palestin pindah ke Mesir, hijrah. Lagi banyak kan kalau kita senarai. Seolah-olah nak abang, dalam hidup mesti kita kena berubah. Hatta sejarah para anbiya semuanya berhijrah. Dia kena hijrah. Sebab kehidupan kita tak cantik. Bukti dia tak cantik kenapa? Ialah 2017 pun kita masa ekonomi lingkup pun kita terpalit juga kehidupan kita. Tak boleh tu, tak boleh ni. Makanan kena ubah cara makan, kena ubah cara hidup. Betul tak? Terpalit lah. Tahun 2007 hari itu pun sama je. 10 tahun. Jadi apa preparation kita untuk 2027? Sebab paling tidak pun dalam Quran Nabi Yusuf satu-satunya surah yang menceritakan tentang kehidupan manusia nak hidup semua sekali, satu surah. Sebab tu ibu, ketika anak dalam kandungan, kita baca surah Yusuf bukan nak jadi lawa handsome saja. Sebab kalau dah orang Melayu Jawa, hidung memang tak naik dah. Hidung kita mestilah hidung jambu ayak belah dua. Dia tengok-tengok. Lepas lahir-lahir tengok. Eh, hidung tak naik pun. Penat baca surah Yusuf. Memang tak boleh. Tapi orang tu tua pandai. Dia tahu dia suka, kita ni suka benda cantik. Kan kita ni suka benda cantik. Oh, orang memang tahu kita suka benda cantik. Hidung kita je. Orang tahu kita suka benda cantik. Orang tua-tua pesan, weh kat mak-mak ni kan, nak bagi belajar khatam Quran, ayah ni kan, nak bagi mulakan keluarga dengan Quran. Orang tua-tua ni bijak, saya suka. Kaedah orang tua-tua ni bijak. Dia tarik apa rambut dalam tepung, dia apa nama, cakap berlapis,
Tapi di sebalik dia banyak rahsia dia. Dia kata apa? Baca surah Yusuf kalau nak anak lawa. Kita pun belum baca. Tapi kita tak tahu sebenarnya kita tengah tanamkan dalam anak kita sistem kehidupan. Dalam surah Yusuf lah habaq tentang nak hidup adik-beradik. Dalam surah Yusuf lah cerita macam mana nak hormat mak bapak. Dalam surah Yusuf lah cerita macam mana peranan mak bapak. Bapak digambarkan dalam surah Yusuf ayat keempat. Ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Wahai ayah, aku tengok 11 bintang, satu matahari, satu bulan sunjud dekat aku. Jadi bapak gambaran dia apa? Tengok tak usah pergi tafsir besar-besar. Ambil tafsir Jabatan Perdana Menteri, tafsir Pimpinan Ar-Rahman cukup. Dia bagi nota kaki kat bawah tu. Apa dia? Bintang 11 adik-beradiknya. Matahari ayahnya dalam kurungan Nabi Yaakob. Dan bulan ibunya. Jadi peranan ayah seperti matahari. Terangkan keluarga dengan ilmu dan amal. Dialah yang terbit di awal hari. Itu kan matahari. Mana dia yang buat dulu, jangan dia saja bercakap. Mesti action oriented. Kita cakap sambil kita buat. Ayahlah tu. Mak, bulan. Dia mendapat cahaya daripada matahari. Maknanya apa yang ayah buat, cermin yang tak garang sangat adalah bulan. Sebab tu matahari kita tak boleh tengok, mata kita sakit. Tapi bulan kita boleh tengok, sedangkan cahaya yang sama. Tapi bila masing-masing tak main peranan, jahanam. Dalam surah Yusuf, dalam surah Yusuf ajang hidup politik. Ya, saya tak faham sistem kambing hitam. Sehingga saya baca surah Yusuf, baru saya tahu kambing hitam macam mana sistem dia. Siapa dia kambing hitam dalam surah Yusuf? Serigala. Abang ni buat kes, kawan ni yang kena, dia ni yang dapat untung apa semua. Lailah bawa balik ke ayah, Aisyah an yabkun, buat menangis. Ayah, Yusuf kena makan dengan serigala. Ni baju dia kena makan. Siapa makan? Serigala ni ayah. Serigala tapi lah buat. Kambing hitam. Betul tak betul? Berlaku tak dalam hari ni? Dalam surah Yusuf dia ajak kita berkaitan dengan kepimpinan dan bekerja. Dia tak bagi kita duduk saja. Dia tak bagi. Sebab manusia dia ada satu sistem dalam dia, dia kena kerja. Dia tak kerja, dia dikerjakan. Dia kena teruk. Sebab tu Nabi Daud raja makan harta Baitul Mal. Allah tak mau. Allah suruh Nabi Daud ada mukjizat. Walaqad ataina Dauda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid. Kami beri kepada Nabi Daud, alaqad ataina Dauda minna fadla, banyak kelebihan. Suara merdu, ya jibalu awibi ma'ahu wa tayr, wahai gunung, zikir sama dengan Nabi Daud. Nabi Daud baca Taurat, baca Zabur, gunung bergegak, baca zikir dengannya, burung menyanyi-nyanyi sekali dengannya. Kita baca Quran, burung mati. Tajwid lintang bukan. Tapi tak belajar juga daripada sejarah. Orang suruh mengaji tak mau juga. Dia tak mau belajar daripada sejarah. Dia ingat bila kita duduk saja tak mengaji tu, dia boleh ilham. Mai. Mana Jibril nak hantar wahyu kat tuan-tuan? Minum pun kita kena pegang minum kan. Baru dapat kan. Takkan pula Quran duduk saja dapat kan. Tak logik lah. Nabi Daud, raja, kan diwarisi oleh Nabi Sulaiman. Raja kan akan harta
Baitul Mal. Allah tak mau. Allah kata, Daud, kami bagi kelebihan kamu. Besi lembut di tangan kamu. Kena buat? Kena buat baju, jual. Ada ayat lain pula yang payung. Apa dia? I'malu ala Daud syukra wa qalilum min ibadiyash syakur. Sadaqallah. Apa dia? Kerja sungguh-sungguh, wahai Daud, sebagai tanda syukur. Tu, kalau tuan-tuan syukur duduk di kampung ni, kerja sungguh-sungguh. Amal elok-elok, sayang kampung ni betul-betul. Itu tanda syukur. Bukan semayang saja tanda syukur. Salah satu tanda syukur, semayang. Salah satu tanda syukur, ibadah. Salah satu tanda syukur, kerja sungguh-sungguh. Ceramah sungguh-sungguh. Jangan tipu orang. Jangan buat senang. Tak payah buat homework, tak payah baca. Tak mau, sungguh-sungguh. Baru tanda syukur, nasib baik Allah bagi aku jadi ustaz, alhamdulillah. Cara cerita ke orang sungguh-sungguh. Baca ayat Quran. Dalam surah Yusuf ada semua benda. Jadi bila kita bincang, tak mau? Paduan. Dalam surah Yusuf ajak macam mana Nabi Yusuf buat nak bagi satukan adik-beradik dia. Betul tak betul? Dia buat lagu mana? Bertumbuk. Dia menggunakan kebijaksanaan dia untuk tackle abangan supaya berfikir. Bila berfikir baru kita duduk sekali. Barulah dinamakan dalam kitab apa dia? Wahdatul Fikri. Same school of thought. Bahasa Inggeris kata. Maulah kita sama-sama. Bila saya cakap sekarang, tuan-tuan semua fikir, kita menuju ke arah yang sama. Mengharmonikan kampung ni. Membangunkan kampung ni. Sebab tu orang kata, the biggest problem today, we listen to reply. We don't listen to understand. Understand dulu, dia ni nak cakap apa ni sebenarnya ni. Fahamkan dulu. Lagi tak faham, cuba faham. Dengar-dengar, tibai tu. Itu namanya listen to reply. We have to learn to listen to understand. Macam tuan-tuan tengah buat sekarang. Saya sebab saya duduk depan, saya nampaklah raut wajah. Bila saya bercakap, tuan-tuan cuba internalize. Ni semua bahasa Inggeris lah. Internalize, dia cuba faham. Bila fikir, kita sekali ya. Itu poinnya. So Nabi Yusuf, dia buat lagu tu betul tak? Dia bubuh cawan tu dalam Bunyamin punya carriage, unta tu kan. Hei pencuri, berhenti. Hei pencuri, berhenti. Panggil kita lah. Hampa pencuri mana? Hei bapak kami ajak elok kot. Kami bukan pencuri. Cawan raja hilang. Kami yakin hampa ambil. Nabi Yusuf kan? Kita hari ini ada akai guna helah. Tapi kita tak guna untuk menyatukan keluarga kita. Maaf. Betul tak hadis Nabi? Nabi kata apa? Ada beberapa benda yang dibenarkan kita berbohong. Salah satunya menghubungkan silaturahim. Kak Long, ni abang cakap nak jumpa hang lah, nak belanja makan. Dia habak kat aku. Pergi kat abang pula. Bang, Kak Long kata dia nak, dia suka kalau hang belanja dia makan. Dua-dua jumpa. Nabi Yusuf buat kot Quran. Yusuf buat. Eh penyuri, mana ada kami? Okey, kalau kami curi betul-betul, sebab kami yakin kami tak buat, hang boleh denda siapa dia yang curi daripada kalangan adik-beradik aku. Buka-buka jatuh kereta Bunyamin. Wah, ayah dia dah pesan, make sure Bunyamin balik. Betul tak? Ha. Allah. Hak seorang lagi dia tak faham. Dia kata apa? Patutlah pencuri. Abang hang Yusuf pun daripada mak yang sama pun mencuri macam hak yang Nabi Yusuf dah dengar. Kata kat aku lagi. Dalam tawar tu dia kata kat aku lagi. Allahu Akbar. Kan Allah buat ayat tu. Dia pun mengata kat Yusuf. Dia pun tak tahu yang dia tengok tu Yusuf. Habis-habis-habis-habis bagi. Balik-balik. Hampa. Nabi Yusuf ulang balik. Hampa tak ingat ke apa yang hampa buat kat Yusuf? Seolah-olah ayat kita hari ni lah. Hampa tak belajar daripada sejarah kah? Dulu hampa buat benda yang sama kat Yusuf. Hampa nak buat benda yang sama kat Bunyamin kah? Maknanya, hampa tak belajar daripada sejarah. Betul tak ayat dia? Ha? Dia pun terkejut lah. Raja Mesir boleh tahu cerita Yusuf?
a innaka la anta Yusuf. Hang Yusuf ah. Qala ana Yusuf wa hadha akhi. Aku Yusuf, ini adik aku Bunyamin. Ya Allah Yusuf, kami minta ampun. Yusuf kata, abang minta ampun dengan Allah. Jangan takut, Allah Maha Pengampun. Panggil ayah dengan mai, dengan mak mai duduk sini. InsyaAllah aman masuk Mesir. Itu suruh Yusuf aja. Tapi yang saya nak abang point bukan yang tu. Saya nak bagi tahu kata perpaduan ada dibincang dalam suruh Yusuf. Tapi point yang saya nak bagi tahu tadi, kita tengah bincang apa dia? 2017 ekonomi ranam, 2007 ekonomi ranam, 1997 ekonomi ranam. Kita duk takut yang sama. Takkan kita sampai nak perlukan analisis. Okeylah, sebab orang Islam. Saya bagi analisis daripada Quran. Bukankah Nabi Yusuf menterjemah mimpi raja? Tujuh ekor lembu kurus telan tujuh ekor lembu gemuk. Betul tak betul? Betul. Apa makna Nabi Yusuf terjemah? Ekonomi ranak. Dia abang itu tak dalam Quran? Yes. Tapi dia berbuka. Maka, maaf. Ini saya kata ni. Orang still juga, kalau tuan-tuan baca analisis ekonomi dunia, berdasarkan kata-kata kawan ni, ekonomi akan bergolak selepas 7 tahun, 3 tahun teruk, maka dia akan kembali elok, maka 10 tahun. Takkan pula dia tu yang cakap, Yusuf nak cakap dah, itu apa tak orang pakai? Nah, tu saya bawa yang ni. Pakailah Qurannya. Janganlah berlagak sombong sangat, sampai tak mau tengok Quran. Asyik nak tengok manusia punya ya. Kalau Quran jumpa betul, cakaplah, jangan sombong. Quran dah abang dah 7 tahun dia jatuh. Masa jatuh 3 tahun kerana bergolak. Tengoklah macam mana tahun 2015, 16, 17. Nanti dia elok balik. Dia ranak balik. Bagi tahu dah kat kita, kita still tak belajar. So kita, saya tanya tuan-tuan lah, apa preparation Kampung Maju Jaya untuk 2027? Apa preparation tuan-tuan? Buat keluar saya tuan-tuan punya sistem untuk jaga kampung. Bahaya. Jangan ingat kita saja nak makan. Kita kena sayang semua orang. Wahai Rasulullah, siapa manusia yang paling Allah cinta? Sebab saya yakin tuan-tuan nak jadi orang yang paling Allah cinta. Kita tak boleh jadi Nabi. Habis dah. Sahabat, tak ada harapan dah. Tabi'in, langsung jauh sekali. Ahlul Quran, Allah. Hantar cucu je lah. Lagi, Ahlul Hadis. Tuan-tuan sampai berapa hadis dah? Cara nak dapat cinta Allah, sayang Rasulullah. Saya tanya tuan-tuan, tuan-tuan apa dah nama keturunan Nabi? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Usai bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Walid bin Fihir bin Malik bin Nadhar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Mudhar bin Izan bin Ma'ad bin Adnan. Tak dapat juga. Saya bagi petua satu lagi. Sahabat tanya Nabi, ya Rasulullah, siapa yang Allah paling cinta? Nabi kata apa? Ahabbun nasu ilallah. Ahabbu, orang yang paling Allah cinta. Ahabbun nasu ilallahi anfa'uhum linnas, bagi manfaat pada manusia. Ni peluang tuan-tuan untuk dapat. Lepas tu jaga kampung. Kakak dekat luar okey kah? Nampak tinggi sangat tengkuk. Okey. Bagus dia pun. Ngaji juga walaupun tak boleh masuk. Ish, hebat. B, ke 9. Selesai. Sadaqallahul azim. Jangan buka soalan, jangan buka soalan. Ibrahim pendek kata buka dadu 3 kali saja. Jangan buka lebih, nanti kena lepuk. Dadu dah buka 3 dah, cukup lah. Aina dah mula muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Okey, tengok. Jadi, berdasarkan fakta kes, sekali lagi eh, berdasarkan 3 tonggak perbincangan kita, Quran, hadis, mesti ada jawapan. Yang ini asas kita. Yang kedua, mesti jaga kampung kita. Yang ketiga, 2019. So, daripada 3 tonggak asas kita nak jalan perbincangan kita, Islam agama membawa kepada perpaduan. Kita dapati dengan fakta kes yang kita bawa. Kambojanya, Arab Springnya, itu apa nama, kes-kes, tu belum masuk lagi kesan tanah Melayu kan?
bagaimana keadaan tanah Melayu, bagaimana James Brooke daripada nak ambil sepotong kain sahaja dia ambil satu Sarawak, betul tak betul? Ha, itu semua sejarah, kena ingat. Daripada kes-kes itu semua kalau kita bincang, dia membuktikan bahawa asas dia yang boleh jadi semua tu ranak sebab perpaduan duduk sama-sama. Jadi bahasa saya, kalau kampung Maju Jaya tetap ada perselisihan yang besar ataupun tak boleh nak ngam walaupun main semayang, tetap kampung ni akan ranak juga sebab jalan dia sama. You do the same, you get the same. Bukti kita bawa pula dia punya apa tadi kita kata, kalau yang ni fakta kes, ini dia punya ni lah apa solution dia, jalan penyelesaiannya daripada sirah Nabi. First, Nabi berhijrah, Nabi buat masjid, kita berhenti ayat di situ, betul? Saya recap balik, betul? Jadi kita kata jangan tengok yang tu lagi, ambil yang pertama dulu. Apa dia? Keinginan untuk berubah, mesti berubah. Okay, dah ada dah perasaan tadi tu. Okay, so kita masuk step dia. Yang pertama Nabi bina, lepas berubah mesti kena intim, mesti kena rapid, mesti kena ngam, mesti kena sayang masjid. Ini asas dia. Anak-anak tuan-tuan, hari Sabtu Ahad, betul masjid tuan-tuan bersih, tapi ajak anak-anak habis saja duduk mengaji kelas-kelas petang tu, jangan bangun selagi tak kutip sampah di keliling mereka ni. Apa yang duk ada? Kutip. Sayang masjid. Bahasa Inggeris kata sense of belonging, rasa sayang dengan masjid dia. Saya jerit kuat sangat kalau dia menangis. Kepak dia hang nangis sikit, pergi ustaz berhenti cepat sikit. Ana nama-nama muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Timbulkan rasa sayang. Sebab bila kita sayang, kita akan buat semua benda. Sebab itu dalam ikhlas, kan dia ada ikhlas. Ikhlas hamba. Ingat Imam Al-Ghazali cerita itu, dia ikhlas hamba, ikhlas saudagar, ikhlas pencinta, sayang. Ikhlas hamba, buatlah. Pasal takut lagi Tuhan mau. Hamba main semayang apa? Weh, takut loh Tuhan mau. Eh, tak semayang. Ikhlas hamba. Ikhlas tak? Ikhlas juga. Tapi sebab takut Tuhan yang marah. Dua, ikhlas saudagar. Aku semayang dapat pahala. Siapa semayang berjemaah dapat 27. Weh, kali 27 banyak. Ha, dia buat sebab ada keuntungan dia. Tapi ikhlas pencinta, macam Nabi ya. Ya Rasulullah, pasal apa semayang sampai bengkok kaki? Sayyidatina Aisyah tanya Nabi, siapa semayang sampai bengkok kaki? Bukankah kamu ni Allah ampun dosa dulu dengan yang akan datang? Nabi kata, betul? Afala akunu abdan syakura? Salahkah aku semayang sebab aku bersyukur? Aku syok Tuhan tak? Aku semayang sebab aku tahu Tuhan syok kalau aku semayang. Aku cinta dia. Bengkok kaki pun tak apa. Macam kita lah pakai baju, kita sayang kat isteri kita. Dia beli baju yang kena ngam color dengan dia, tak kena dengan kita. Kita serlum jugalah baju tu. Orang tengok, ya Allah, pinknya baju haji raya ni. Nak buat macam mana sayang? Nah, tu ikhlas pencinta lah tu. Jadi pasal apa? Sanggup buat, tengok, sanggup buat apa saja walaupun bengkak kaki, walaupun baju tak sama warna dengan kulit kita. Pasal apa kita buat? Sebab ada rasa cinta dan sayang. Maknanya bila kita ada wujud rasa pemilikan itu, kita akan berusaha bersungguh-sungguh. Masjid pula kena timbal balik. Bila jemaah dengar hari ini saya bercakap dan jemaah menimbulkan rasa sayang dan cinta, masjid tak boleh buat act pula. Dia kena, orang panggil apa? Dia kena, apa bahasa dia? Saya tak ada bahasa Inggeris lah. Dia kena inline dengan apa yang jemaah mahu. Apa? Selari. Inilah, seiring sejalan dengan jemaah mahu. Jemaah dah mai masjid, jemaah dah seronok dengar perbincangan jenis tajuk. Membina masyarakat, membina. Kita tak sediakan perbincangan macam tu. Lama-lama jemaah akan jadi lembik, elok hilang balik. Sementara duk ada payung lagi. Mai kita bina. Macam mana kita nak membinakan? Tak usah bincang tajuk payah-payah. Bincang bagaimana Surakarta, sebuah negeri di Indonesia, menjaga pendidikan anak-anak Surakarta. Ha, cerita ke orang apa Surakarta buat.
Surakarta ada satu universiti, nama dia Universiti Batik Surakarta. Surakarta adalah satu daerah yang terkenal dengan batik dia. Jadi dia ada satu universiti nama dia Universiti Batik Surakarta. Orang tanya, "Ai, kenapa ni nama universiti Universiti Batik Surakarta? Sebab Surakarta terkenal dengan batik ke?" Dia kata, "Tidak. Universiti ini dibina oleh pengusaha-pengusaha batik. Dam duit banyak-banyak bina universiti untuk penduduk sekitar." Baru kita, "Ya Allah, kita dekat Johor ni banyak pengusaha-pengusaha lain yang ada. Patutnya mereka kena dam duit bantu kita. Kilang-kilang yang ada." Mana Johor ada kilang kan? Kilang-kilang yang ada tu, kan penduduk sekitar duk isap udara disebabkan kilang tu keluarkan udara. Patut kita kena simpati dengan penduduk. Buka satu sekolah, bagi mereka belajar sebagai rasa terima kasih. Nampak? Mana solution tadi kita dapat? Sebab kita bincang macam mana Surakarta membina pendidikan penduduk dia. Ha, bawa lagi. Bagaimana sistem menjaga ekonomi bagi tahun 2020 yang dibincangkan, kita nak prepare untuk benda tu. Jom tengok macam mana. Ni saya cerita aja sebab saya tadi saya baca tu je. Saya pergi sekolah sikit lagi tu je lah. Tak pandai pun. Share saja dengan tuan-tuan. Sebab saya tahu tuan-tuan dalam ni ada yang bijak. Dengar saya cakap sikit boleh kembang banyak. Ni pak mentua saya yang ajak saya benda ni. Berapa banyak kedai makan dekat sini? Kalaulah ada kedai makan banyak, berapa banyak plastik sampah yang akan dibuang tiap-tiap malam bila kedai tutup lepas habis operasi? Banyak. Semua dalam tu apa, sisa makanan. Lebih baik ada satu kaedah sistem, pergi kutip apa sisa makanan itu, damkan di satu tempat, peram dia, keluarkan baja organik daripada dia, sihat. Tuan-tuan tak mau buat malam ni, makanan tetap buang. Tuan-tuan tak buat esok, makanan tetap buang. Tapi kalau tuan-tuan ambil makanan tu tukar, ekonomi sistem kampung ni ada. Ha, macam, apa khabar semua? Sebab apa? Saya berani cakap dulu. 2019 dah. Bukan 2008. Mau dengan tak mau. Ha, macam. Buatlah. Ada kebaikan untuk kampung kita. 2027. Kami bersedia jumpa hang. Hang mai. Kami dah ada dah ekonomi kampung ni. Anak-anak kami tak ada risau punya hutang-hutang mana dia boleh settle. Ajak lah 5 minit. Boleh ikut dong berhenti. Semangat dah kan? Okey lah tu. Takat Nabi bina masjid dah lah. Tak ada nak bincang hal lain lagi. Tak apalah. Ha. Yang penting dalam masjid tu nanti Nabi bina perpaduan dan sebagainya. Tetap bincang lah nanti. Ya. InsyaAllah akan ada lah perbincangan ustaz-ustaz lain yang mana yang dengar. Mereka boleh kembangkan lagi. Kembanglah topik ni. Tak ada masalah. Kebaikan untuk orang kampung juga. Tak ada masalah. Jadi saya minta ampun, minta maaf. Saya ambil masa tuan-tuan. Saya harap perbincangan saya ini ada kebaikannya sikit sebanyak. Saya minta simpanglah daripada perbincangan saya ini menimbulkan benda-benda yang tak sepatutnya di kalangan kita. Duduk elok-elok. Banyak benda yang kita kena buat tentang kampung kita. Banyak benda yang kalau kita fikir tak sempat kita nak bergaduh sesama kita. Kita pasti akan tengok siapa yang boleh tolong sesama kita. Banyak benda yang kalau kita duduk menung sekejap, sejam ya. Kan kelas kita ni sejam. Sejam ya. Tapi kita nampak, ya Allah, banyak sangat dah masa kita buang. Sejam ya kita duduk muhasabah. Jadi bayangkan kalau tiap-tiap hari sejam tuan-tuan duduk muhasabah, akan lagi banyak manfaat tuan-tuan akan dapat. Meriahkan masjid, mai semayang elok-elok, duduk ngam-ngam elok-elok, jangan gaduh. Orang lain bergaduh macam mana pun, kita still nak balik kampung kita juga. So jangan bergaduh beria sangat, orang tua-tua kata. Buat elok-elok, gaduh padam-padam. Bergaduh kena ada sebab baru ada pemikiran. Tapi jangan gaduh teruk sangat. Macam budak-budak pemalu. Gaduh macam mana orang tua-tua. Bercakap memberi pendapat berdasarkan kepada hujah yang ada. Payahlah nak bergaduh nanti. Okey? Jadi ampun dan maaf sekali lagi daripada saya. Ajar, tak mau minta maaf ya. Kalau saya banyak tengok belah sini. Sebab tengah excited dia tengok belah sini. Tengok sana jauh sangat. Orang lelaki payahlah nampak. Ha, jadi, kalau duduk dekat sikit tadi, ha, boleh lah jegi sikit dulu tu kan. Ha, jadi saya ampun.
Ya tu. Sila. Kalau tak boleh jawab saya kata tak tahu. Bacalah, betul. Tapi tidak baca dah, dah dengar. Kita belajar, kita dengar. Nabi pun tidak tahu membaca. Betul. Membaca. Tapi tidak ada baca. Kenapa tak baca kan? Baca dan dengar. Baca dan dengar. Dengar saja orang. Tengok orang. Macam mana orang nak jawab soalan tu? Quran turun, Haji tanya. Quran turun, bacalah. Tapi kita tak baca. Saya suruh, tuan-tuan, dengarlah. Memang Nabi pasal sampai wahyu mula-mula Nabi dengar. Tapi lepas tu para sahabat baca. Betul, betul, betul. Dari segi logik, yes, clear. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Nasib baik saya pergi kelas Dr. Zulkifli. Boleh jawab? Jawapan ada lah. File dah buka. Ah, okey, dapat jawapan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ayana namunna muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Betul. Ayat pertama yang diturunkan adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca. Betul. Wahyu pertama diturunkan kepada Nabi. Nabi kata, "Ma ana biqari'in." Aku tak reti baca. Jibril kata, "Iqra." Nak habaq kata Iqra tu sungguh-sungguh peluk Nabi. Iqra. Macam kita lah cakap kat anak kita kan. Tok Soh duk main. Dia tak mau buat, kita genggam tangan dia kuat. Tok Soh duk main. Betul tak kan? Sakit dia menangis dulu, betul tak? Pasal apa kita genggam? Pasal nak abang tak, aku kata jangan ubat, jangan ubat. Betul tak? So Jibril buat, baca. Iqra. Ma ana biqari'in. Aku tak patut baca. Iqra. Ma ana biqari'in. Iqra. Kuat sikit tu. Ma ana biqari'in. Mujuklah Nabi tu jujur eh. Siddiq eh. Kalau kita, kalau jerakah tiga kali, bacalah apa pun tak apalah. Punya tak jujur kita ni. Allah, nasib baiklah Nabi tu Siddiq dia bawa kat kita. Kita ni manusia dah tahu benda betul, bohong orang pula. Cerita benda tak betul. Habaq hadis dhaif tak boleh pakai lah apalah, bohong manusia. Teruk manusia ni. Sial masyarakat. Aina namuna muslimin dan muslimat. Apa huraian kepada Iqra? Sebab kok mana pun kita tak boleh nafi Nabi tak boleh membaca menulis. Mana ayat dia? Quran. Wa ma takhuttuhu bi yaminik idzal lartabal mubtilun wa ma tatlu min syai'in min kitabin wala takhuttuhu bi yaminik idzal lartabal mubtilun. Sebelum datangnya kitab Quran hang satu apa pun tak reti baca, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan wa ma takhuttuhu bi yaminik, tak pernah tulis pun dengan tangan kanan kamu. Mana Nabi buta huruf. Idzal lartabal mubtilun. Kalau tidak, senang orang nak tuji, senang orang nak tunjai hang, senang orang nak tuduh hang kata hang buat Quran ni. So maknanya Nabi tak baca menulis mukjizat. Okey, tak boleh nafi. Tapi macam mana orang yang tak boleh membaca dan menulis ini dia boleh berdakwah dan menjadikan dia apa dia? Aksaru aksaru nabi taba'an. Nabi yang paling banyak umat yang ikut dia. Ialah Nabi Daud, Nabi apa semua, umat dia tak kat tu. Nabi Muhammad sampai sekarang umat dia masih ada. Trillion bilangan umat Nabi. Macam mana Nabi itu buat? Iqra juga. Iqra juga. Tapi hari ini saya bentang kepada tuan-tuan makna yang kedua pada Iqra. Apa dia? Iqra dia mempunyai satu makna di sebaliknya. Bila mana saya kata, tengok elok-elok ayat saya. Baru ni saya tengok perlawanan antara Liverpool dengan Castle Palace. Saya boleh baca siapa menang. Dapat tak perkataan baca di situ? Sekali lagi, saya mai tempat tuan-tuan, saya dah ceramah sejam ni. Saya tengok tuan-tuan, saya boleh baca, tuan-tuan lapang. Ada tak perkataan baca tu? Tuan-tuan tolak tak apa yang saya kata? Tuan-tuan tak tolak, tuan-tuan boleh gelak lagi. Mana tuan-tuan faham? Apa makna baca di situ? Baca di sini yang dimaksudkan adalah ayat tu sepenuhnya. Apa dia? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.
Bacalah dengan nama Tuhan yang menciptakan. Sebab baca dengan menulis dimaksudkan ayat yang kedua selepas tu. Iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil. Ha. Jadi baca yang pertama nak mengubah kehidupan adalah membaca keadaan. Bahasa Inggeris sebut kata apa? You read the market first. Pasal tu Nabi, salah satu cara pembentukan generasi pada Nabi Haji, Allah hantar Nabi pi buat bisnes. Sebab dalam bisnes hang akan jumpa banyak jenis manusia, hang akan layan klien hang sebab hang ada bisnes nak buat dengan dia. Maka apa ilmu yang ada bila belajar secara tengok macam ni? Salah satu kaedah yang ada ialah the art of, minta maaf kan, bahasa orang putih dulu lalu sekejap saya terjemah Melayu. The art of convincing. Nabi belajar macam mana nak convince orang untuk peluk Islam. Nabi buka mulut saja, orang terima Islam terus. Kita seni itu kita tak ada sebab kita tak, kita tak, kita tak bantu membantu kampung kita. Bila kita bantu membantu, kita akan jumpa ramai orang, kita akan belajar macam mana nak convince orang. Saya ada satu projek yang saya nak convince orang untuk berjaya supaya manfaat untuk kampung saya. Sekiranya semua belajar ilmu tu, dia akan senang nak dakwah pada orang. The art of convincing, hasil outcome daripada read the market. Inilah maksud iqra yang dipadankan dengan listen yang saya sebut tadi. Wallahu a'lam. Okey. Sama. Sik baik pergi kuliah. Kalau tidak tak tahu nak jawab macam mana. Aina ada mana muslimin dan muslimat dengan pengakhiran macam tu. Eh, tuan-tuan faham tak yang saya jawab tadi? Boleh faham lah. Ha, jadi Allah suruh kita baca banyak. Nabi dia tengok kaum dia. Dia baca. Kan? Okey, bukti. Bagi fakta kes eh, bukti. Paling simple. Tiga orang tanya soalan yang sama, jawapan yang berbeza. Betul tak betul? Ya Rasulullah, ayul a'mal afdal? As-salatu ala miqatiha. Ya Rasulullah, orang kedua pula, ayul a'mal afdal? Birrul walidain. Ya Rasulullah, ayul a'mal afdal? Al-jihadu fi sabilillah. Tiga orang tanya soalan, ayul a'mal afdal? Sorry, ayu amal afdal? Apa amalan yang paling afdal? Ayu amal afdal? Apa amalan yang paling afdal? Tapi tiga jawapan berbeza. Seorang Nabi jawab, semayang awal waktu paling afdal untuk hang. Hang, hormat dan layan mak bapak paling afdal untuk hang. Hang, jihad fisabilillah afdal untuk hang. Sebab Nabi tengok orang, Nabi kenal. Aku boleh baca hang dah. Lambat main semayang. Hang ni semayang belakang aku. Jihad duduk depan sekali. Mak panggil tak jawab. Nampak tak Nabi? Punya cerdik Nabi tu. Baca tengok orang. Hak ni lah ilmu ni ada pada ulama dulu-dulu. Pasal tu bila tanya, pasal betul ke setan kalau duduk dalam neraka sakit? Penampak lah senang. Apa ni tampak saya? Hak ni kulit, hak tu kulit. Sakit tak? Oh, sakit. Setan pun sama. Api dengan api. Sakit tak? Dia baca. Nampak? Ilmu ni kita tak ada, kita kurang. Ha. Eh, ilmu ni ada tak pada manusia biasa? Ada. Antaranya, keramat hidup. Siapa keramat hidup? Ibu bapa. Ibu bapa, dia tengok muka kita. Hang tak ada duit lah. Mak, oi. Kan cik tak ada duit. Lah ni cik hanya tinggal Allah dengan Rasul ya. Tak ada Allah dengan tak ada Rasul kan? Tak ada apa. Ha, dia boleh tengok muka kita tu, dia tahu kita tak ada duit. Ha, dia, ilmu tu ada. Ha, ilmu tu lah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bila kita baca benda tu, yang tu yang masuk dia apa dah? Listen to understand. You not listen to reply. Understand tu pasal apa dia ni cakap lagu ni. Dia ni siapa? Ha, bila faham, saya tahu macam mana nak selesaikan masalah tuan. Ha, bisnes jalan. Settle. Wallahu a'lam. Saya pun dah tak tahu lah ni ceramah apa hari ni. Ceramah agama lah, no. Agama merangkumi semua akan syumul.
Minta ampun, minta maaf sekali lagi pada tuan-tuan yang baik daripada Allah, yang lemah daripada saya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat ta'ibin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.